Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam segmen bicara wara uh, resensi buku pada kali ini, saya Hasmi Jamali akan uh, berkongsi tentang buku sebuah buku bertajuk Hadis Cinta. Buku ini diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka pada tahun 2021. Apa yang menyebabkan saya tertarik dengan buku Hadis Cinta ini? Iaitu pertamanya melihat kepada kulit dan rupanya iaitu berwarna merah, berwarna hitam. Rona-rona ini mempengaruhi aa, rasa untuk memiliki dan membaca buku ini. Dan kata-kata yang tertera di hadapan kulit buku ini iaitu penawar kepada si pencari cinta. Jadi kepada orang yang sukakan cinta seperti saya memanglah buku ini adalah tepat sekali untuk dibaca. <coughs> Pengarangnya Syaidatun Nazirah Abu Zahrin, Abidah Abdul Rahim dan Hanisah Osman telah menghimpunkan beberapa kajian dengan menampilkan koleksi sebahagian daripada hadis yang berkaitan cinta yang terdapat daripada beberapa buah kitab hadis ini. Jadi seperti yang saya katakan tadi, pengarang ni sebenarnya berhasrat untuk menyediakan penawar kepada si pencari cinta dengan penyampaian yang praktikal dan mudah difahami. Betul, membaca buku ini tidaklah seperti membaca buku rujukan yang susah difahami walaupun di dalamnya terkandung ayat-ayat hadis ayat-ayat suci namun penerangan kepada hadis itu sangat berkesan dan membuatkan saya rasa nak baca nak baca nak baca sampai ke akhir. Uh, epilog cinta uh, bab yang terakhir tu. Okey dalam buku ni ada 8 bab iaitu yang pertamanya ialah pencinta kepada Allah, pencinta Rasulullah, pencinta diri sendiri, pencinta ibu bapa, pencinta makhluk, pencinta ilmu, pencinta kebaikan dan yang terakhir sekali ialah kesimpulan tentang epilog cinta. Apakah yang membuatkan buku ini tambah menarik ialah dalam setiap hadis yang digunakan akan diberi dihuraikan lagi dengan beberapa contoh aa, dan aa, misal-misal yang boleh dipelajari kemudiannya. Dalam kehidupan seharian, kita sering didedahkan dengan cinta, dengan perkataan cinta, dengan perkataan kasih sayang. Tapi, kadang-kadang kita tak tahu pun apa maksud cinta sebenarnya, kan? Okay, dalam buku ni diterangkan secara amnya, cinta dalam sunnah mewajibkan para muslimin dan muslimat untuk mencintai Allah SWT dan Rasul sallallahu Alaihi Wasallam di samping kita memperluaskan kehebatan cinta itu kepada manusia dan ciptaan-ciptaan Allah yang lain, bermaksud cinta ini bukan dimiliki oleh kita sendiri, tetapi setelah kita memilikinya kita sebarkan juga kepada orang lain untuk dimanfaatkan bersama-sama. Jadi dalam buku ni. Uh, untuk mengukuhkan lagi uh, apa yang ada di dalam buku ini Pengarang mengaitkan cinta ini dengan dua hal Iaitu uh, personaliti dan amalan Yang mana personaliti ini adalah tingkah laku Daripada dalam jiwa kita dan terus dipamerkan keluar uh, Sebagai tingkah laku Sama ada tingkah laku itu baik ataupun tingkah laku yang buruk Yang kedua ialah amalan Amalan ini berkait dengan perbuatan yang baik dan buruk tadi. Uh, bermaksud perbuatan yang baik atau buruk yang sentiasa dilakukan yang akan memberikan kesan kepada jiwa tadi. Kalau personaliti itu adalah tingkah laku yang dari dalam jiwa yang melahirkan tingkah laku, tapi personaliti ini adalah kesan daripada yang kita lakukan tadi. Uh, seterusnya ia membentuk sebahagian daripada personaliti orang seseorang itu jadi dekat sini kita fahamlah bermaksud cinta tu ada berkait dengan dua iaitu personaliti dan amalannya macam mana kita seorang manusia ni sebagai personaliti dan amalan-amalan kita itu yang akan membentuk cinta yang ada dalam diri lalu lahir dan mempengaruhi dan memberi manfaat kebaikan kepada yang ada di sekeliling kita saya amat tertarik dengan bab yang pertama lagi iaitu pencinta Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana agaknya kita sebagai hamba uh, meletakkan rasa cinta kita itu kepada Allah yang itu Allah yang Maha Mencipta kita. yang tertulis di dalam buku ini apa yang saya dapat ialah cinta kerana Allah. Selalu kita dengar orang cakap cinta kerana Allah, tapi cinta kerana Allah tu macam mana? dalam buku ni diterangkan dalam buku hadis cinta ni diterangkan ada dua cara manusia mencintai Allah iaitu cinta hakiki dan cinta keduniaan ha cinta hakiki ni ialah cinta yang tulus dan ikhlas dan melebihi cinta yang lain ha. jadi kita akan a, bertanggungjawab mengukuhkan amanah membuat apa yang Allah suka ha. dan keduanya ialah cinta keduniaan melebihi cinta Sesuatu lebih daripada cinta Allah Dua cinta inilah bagaimana Gambaran manusia mencintai Allah Dan seterusnya Apa yang digariskan dalam pencinta Allah ini Ialah sifat Allah sendiri Sebagai pencipta cinta Yang mencipta cinta ini Ialah Allah SWT Se Iaitu antara Apa antara poin-poin yang saya dapat ialah perlindungan untuk orang yang saling mencintai kerana Allah kasih Allah Subhanahu Wa Taala mengatasi segalanya dan yang ketiga ialah sifat Maha Pemaaf Allah. jadi diterangkanlah tadi dua hal yang berkait itu iaitu personaliti dengan amalan. Kalau personaliti pencinta Allah ini ialah kecintaan untuk bertemu Allah Subhanahu Wa Taala. Saya amat tertarik dengan ayat-ayat uh, yang tertulis dalam buku ini iaitu antaranya uh, orang yang percinta, kecintaannya untuk bertemu Allah ini ialah dia bersentiasa bersedia menghadapi kematian tanpa rasa takut, gentar mahupun benci kerana kematian adalah sesuatu yang telah dijanjikan oleh Allah. Yang ini ada terdapat dalam pada muka surat 8 hingga 9 terang-terang dituliskan tentang orang yang Rasa cintanya mendalam kepada Allah, sentiasa bersedia untuk um, pada hari kematiannya. Yang kedua ialah kepentingan berjihad pada jalan Allah. Perasaan cinta manusia terhadap Allah, ia, ia sentiasa bersangka baik kepada Allah. Walau apa-apa pun ujian, sentiasa nak menggali hikmahnya dan sentiasa bersangka baik kepada Allah. Dan yang keempat ialah mimbar yang bercahaya bagi orang yang saling berkasih sayang. Akhirnya, personaliti ini akan membentuk amalan kita pula iaitu apa dia? Sentiasa membasahi lidah kita dengan mengucapkan La ilaha illallah dan subhanallah wa bihamdi. Kemudian, kita lakukan amalan-amalan yang disukai Allah iaitu seperti melakukan amalan sunat untuk memperoleh kecintaan kita kepada Allah. Kecintaan kepada Allah menjadikan seseorang itu sentiasa bersiap sedia untuk menghadapi hari kiamat dan yang keempat ialah kelebihan mencintai seseorang kerana Allah dan saya bacakan hadis cinta iaitu perlindungan untuk orang yang saling mencintai kerana Allah iaitu bermaksud orang yang mencintai Allah ini akan dijanjikan naungan pada hari kiamatnya sebagaimana yang termaktub dalam hadis yang bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pada hari kiamat nanti Allah Subhanahu taala berfirman di manakah orang yang saling mencintai kerana aku mereka akan kulindungi pada hari yang tidak ada perlindungan selain perlindunganku jadi sifat Allah sebagai Maha Pencipta ini adalah juga bersifat Uh, memberikan perlindungan orang yang saling mencintai kerana Allah. Masuk pula ke bab yang kedua iaitu pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah bukti cinta kepada Rasul? Yaitu mengikuti segala ajaran dan mencontohi cara hidup Baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua ialah mengikut cara yang digariskan Baginda dalam mencintai keluarga, sahabat, serta berbuat baik sesama manusia. Cara-cara ini sebenarnya dah ada dah pun dalam diri kita. cuma kita mungkin kurang mengetahui secara lebih lanjut, secara lebih luas cara-cara -cara Rasulullah yang ditunjukkan oleh Rasulullah agar kita mengikutinya dan mendapatkan pahala insya-Allah cara-cara mendapatkan cinta terhadap Rasulullah juga diterangkan dalam buku ini. Yang pertama, mentaati baginda sallallahu alaihi wasallam, memperbanyakkan selawat dan salam kepada baginda, menghormati dan memuliakan baginda dan yang keempat, mendahulukan sabda baginda berbanding perkataan orang lain. Yang seterusnya ialah cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada terhadap umahnya sangatlah besar dan diterangkan juga di dalam hadis ini iaitu kecintaan baginda kepada umatnya tiada tolok bandingannya. Yang kedua baginda mengambil berat akan keselamatan umatnya. Kerinduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya, mencintai Rasul mengatasi rasa cinta kepada harta dan sekalian manusia, mencintai Rasul merupakan prasyarat kesempurnaan iman dan yang keenam ialah berselawat kepada rasul. Dalam buku ini, hadis yang paling saya gemari yang menangkap di jiwa iaitu kerinduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya. Dalam hadis ini terdapat berita gembira bagi kaum muslimin yang hidup sesudah kewafatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu mereka yang beriman dan mengamalkan apa-apa yang terdapat dalam kitab Allah dan sunnah rasulnya dengan sempurna yang termaktub dalam hadis iaitu bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bilakah aku dapat berjumpa dengan saudaraku sebahagian para sahabat berkata bukankah kami saudaramu jawab Rasulullah kalian sahabat-sahabatku saudaraku ialah kaum yang beriman kepadaku dan tidak pernah melihatku jadi di sini hadis ini menerangkan bahawa saudaraku yang dimaksudkan oleh Rasulullah itu ialah mereka yang sentiasa merindui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun sepanjang hayatnya kita tidak pernah melihat wajah baginda lantaran itu orang yang beriman mudah-mudahan kita pun akan tergolong dalam golongan orang-orang beriman ini yang disebut dalam hadis tersebut sebagai saudara yang sangat dirindui oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita perbanyakkanlah selawat, kita banyakkanlah salam kepada baginda untuk kita mendapatkan uh, cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini. Umumnya kita sentiasa mengetahui dan men kalau kita dengar ceramah daripada ustaz-ustazah pun kita akan uh, sentiasa diberi tahu tentang cinta al-Quran dan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasul junjungan mulia kita iaitu sifat lemah lembut baginda dan sopan santun baginda dalam pergaulan yang kedua penciptaan hamba yang mulia hamba yang tawaduk rendah hati iaitu rendah hati dan yang ketiga ialah mencintai al-Quran itulah sifat-sifat mulia antara sifat-sifat mulia rasul yang perlu dan sepatutnya kita ikuti dalam buku ini yang amat menarik kepada saya iaitu tentang ganjaran kepada mereka yang mencintai Al-Quran. Ha, walaupun buku kita di dalam bab pencinta Rasulullah tetapi dalam buku hadis cinta ini tetap menerangkan kita kepada kelebihan-kelebihan lain yang berkait dengan bab tersebut iaitu ganjaran kepada mereka yang mencintai Al-Quran ini Alhamdulillah kelebihan dan ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu Taala kepada mereka yang beramal dengan membaca Al-Quran ialah ganjaran yang amat istimewa dan kehebatannya tak dapat dijangkau akal fikiran. Bahkan kedua-dua ibu bapa diberi penghormatan yang tidak terhingga kepada ibu dan bapa kita yang telah tiada. Sama-samalah kita yang masih bernafas ini membaca Al-Quran, sedekahkan pahalanya kepada mereka mudah-mudahan arwah Ibu dan bapa kita juga mendapat um, Diberikan penghormatan yang tidak terhingga oleh Allah uh, Di sana Bab yang seterusnya ialah Pencinta diri sendiri Apa agaknya pencinta diri sendiri ni? Saya pun tertanya-tanya kepada uh, Apabila membacakan uh, tajuk ini Pencinta diri sendiri Adakah kita perlu mencintai diri kita? sedangkan tadi kita dah tahu ada pencinta Allah dan pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada juga pencinta diri. Apabila telah dibacakan buku ini rupa-rupanya pencinta diri sendiri ini tidaklah bermaksud kita ini perlu mementingkan diri sendiri tetapi kita Orang yang mencintai dirinya ini, dia akan sentiasa melakukan kebaikan demi mendapatkan keredoan Allah Subhanahu SWT. Rupanya begitu. Jadi apabila kita mencintai diri sendiri, kita bukanlah sentiasa mengutamakan keinginan ataupun keperluan, kehendak diri kita sendiri. tetapi kita sentiasa mahu masukkan sesuatu kebaikan dalam diri kita ni supaya Setiap, setiap apa yang kita lakukan itu berlandaskan agama dan aa, rasa cinta kita kepada Allah demi mendapatkan redha Allah. Jadi ia berkait dengan pencinta Allah dan pencinta rasul kemudian kepada pencinta diri kita sendiri. Sebagai hamba Allah yang hina dan sebagai manusia biasa, kita sentiasa kalau ada masalah, kalau ada ujian, kita cepat mengalah. Tapi tahu tak sebenarnya orang yang mencintai dirinya sendiri, kita akan sentiasa percaya kepada kebolehan diri kita, kepada keyakinan diri kita yang tinggi dan sentiasa menghormati diri kita sendiri dalam apa jua yang terjadi. Bermaksud dekat sini, bukanlah kita nak meninggikan diri ataupun meninggikan sikap kita. Tetapi kita tetap Uh, menghargai apa yang telah kita jalani, menghargai diri sendiri apa yang telah kita lalui penceroba, ujian dengan sentiasa uh, meletakkan diri kita ni di tempat yang terbaik bukan sentiasa merendah-rendahkan diri walau tetapi merendah diri untuk kebaikan. Merendah Bukanlah. diri itu bermaksud uh, tidak tidak sombong, tidak ego, tidak berlagak Tapi merendah-rendahkan diri itu adalah rasa tidak yakin, rasa lemah yang sebenarnya sekiranya kita mencintai diri kita kerana Allah Ta'ala kita akan sentiasa mencari kelebihan, keyakinan dalam diri kita untuk berbuat sesuatu kebaikan dan menyebarkan kebaikan itulah sebenarnya yang dimaksudkan dengan pencinta diri sendiri dalam personaliti pencinta diri sendiri buku ini telah menggariskan beberapa perkara iaitu yang pertama Orang yang mencintai dirinya sendiri ni akan sentiasa mengutamakan Allah daripada diri sendiri dan keluarganya. Seperti doa cinta ya Nabi Allah. Daud. Sesungguhnya, aku memohon kepadamu cintamu dan cinta orang yang mencintaimu. Dan aku mohon kepadamu perbuatan yang dapat membawaku kepada cintamu. Ya Allah, jadikanlah cintamu lebih ku cintai daripada diriku. Dan keluargaku serta air dingin. Oleh itu, seseorang itu perlu sedar bahawa bahawa dirinya tidak bererti bermaksud. Kita dahulukan Allah itulah cinta sebenar uh, yang harus ada dalam diri kita. Saya juga tertarik uh, dengan sentiasa berusaha untuk menjadi individu yang kuat. Uh, mungkin bagi kita yang sentiasa uh, berjauhan daripada keluarga ataupun Uh, kurang sahabat ataupun kurang kawan-kawan kita sentiasa akan rasa uh, bersendirian ataupun uh, kesunyian tetapi sebenarnya apabila dikaji semula bagaimana uh, kita sentiasa berusaha untuk menjadi individu yang kuat yang terdapat dalam hadis yang dituliskan dalam buku ini uh, contohnya saya bacakan Allah mencintai orang yang mencintai dirinya dan sentiasa berusaha untuk menjadi orang yang kuat. Kuat tu sebenarnya apakah yang dimaksudkan dengan kuat? Abu Hurairah radhiyallahu anhu menyebut bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud orang mukmin yang kuat lebih baik dan lebih dicintai oleh Allah Subhanahu taala daripada orang mukmin yang lemah. Apakah sebenarnya yang dimaksudkan dengan kuat itu? Sebenarnya seseorang itu boleh, sebenarnya kita ni boleh memilih untuk menjadi kuat ataupun lemah. Kalau saya baca dalam buku ni, um, kuat tu bermaksud ialah kita berupaya mengawal pemikiran kita uh, iaitu berfikiran positif ataupun bersangka buruk. Kita nak berfikiran yang baik ataupun berfikiran yang tidak baik, itu semuanya di dalam kawalan diri kita sendiri. Berfikiran positif atau bersangka baik iaitu husnuzon dan berfikiran negatif ataupun bersangka buruk suuzon ialah pilihan yang boleh dibuat oleh seseorang bergantung kepada sikapnya ilmunya dan penghayatannya kepada ajaran Islam sekiranya seseorang itu memilih untuk sentiasa bersangka baik dan berfikiran positif banyak perkara yang kita boleh lakukan dan kita berupaya untuk melakukan pelbagai perkara yang menjadi Aa, penguat itu sebenarnya. Sebaliknya, sekiranya kita sentiasa berfikiran buruk, berfikiran negatif, bersangka buruk, itulah sebenarnya yang akan melemahkan diri kita aa, dari segi kemahuan dan daya juang. Itu dikatakan oleh aa, pengarang Syahidatu Nazirah. Begitulah sebenarnya yang digambarkan kepada pencinta di sendiri, iaitu kita sentiasa mengutamakan Allah, sentiasa berusaha untuk menjadi orang yang kuat kuat luar dan dalam kita kemudian ada lagi yang dikatakan pencinta diri sendiri ini ialah berusaha untuk menjadi ahli ibadah dan mengharap keredaan Allah Subhanahu Wa Taala dalam setiap perkara yang kita lakukan keinginan kita ni berubah menjadi baik dari sehari ke sehari kita sentiasa nak jadi yang terbaik tidaklah kita melangkaui sesuatu itu untuk menjadi yang terbaik tapi kita sentiasa mencuba untuk menjadi yang baik dari sehari ke sehari dan yang seterusnya ialah sentiasa melakukan muhasabah ha, bagi orang yang mencintai dirinya kerana Allah sentiasa melakukan muhasabah iaitu perhitungan untuk memperbaiki diri kita sendiri dan pada akhirnya orang yang mencintai dirinya akan sentiasa mengharap pengakhiran hidup yang baik dan dihiasi jiwa yang tenang dan damai Lagi diredoi oleh Allah SWT Segala kemewahan ke atau pangkat Yang besar tidak menjadikan dia sombong dan angkuh Malah kekayaan, kemewahan itu menjadikan dia lebih Untuk membantu orang yang lebih tidak berkemampuan Contohnya tidak membanggakan diri Tapi dia menggunakan harta yang ada kejadian Allah dan dia sentiasa membuat persediaan untuk kembali kepada Allah. Kerana kita ini semua pasti akan merasa mati. Dan orang yang mencintai uh, diri sendiri kerana Allah, uh, mereka tidak akan takut untuk menghadapi kematian dan sentiasa membuat persediaan untuk mati dalam keadaan memiliki kolbun salim iaitu hati yang sejahtera. Setelah kita mencintai, kita memahami aa, nilai pencinta diri sendiri tadi iaitu kita lakukan sesuatu itu kerana Allah Taala. Lalu pengarang aa, membawa kita kepada pencinta ibu bapa pula. Pencinta ibu bapa ni diterangkan dalam buku Hadis Cinta ialah sebagai prasyarat buat anak-anak yang ingin berjaya di muka bumi ini. Betullah tu. Ha, antara salah satu yang selalu kita dengar ialah ha, tidak meninggikan suara kita di hadapan mereka iaitu kita haruslah bercakap dengan lemah lembut ketika melayani ibu bapa kita seterusnya ialah tanggungjawab kita sebagai anak kepada ibu bapa tidak tamat walaupun mereka telah tiada dan doa anak-anak yang soleh dan solehah dapat menyebabkan amalan kedua ibu bapa tidaknya ibu bapanya tidak akan putus terputus lagi dia terus berdoa kepada ibu bapanya insyaallah semudah mudahan kita akan menjadi anak yang sentiasa mendoakan kebaikan buat ibu bapa kita dalam buku hadis cinta ini ada diterangkan tentang berbuat baik kepada kedua ibu bapa iaitu dengan berkhidmat kepada mereka ialah permulaan jihad betapa besarnya pahala dan um, rasa cinta yang ganjaran yang diberikan oleh Allah kepada kita yang sentiasa memuliakan ibu bapa iaitu adalah permulaan kepada jihad contoh ber, uh, dalam hadis daripada Abdullah bin Amru Amr radhiyallahu anhu bermaksud seseorang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya adakah aku boleh berjihad baginda berkata adakah engkau masih mempunyai kedua-dua orang tua dia berkata ya baginda bersabda berjihadlah dengan berbakti kepada kedua-dua orang tuamu keutamaan berbakti kepada ibu bapa ini sebenarnya lebih dituntut daripada berjihad di medan perang berbakti itu bukanlah hanya dalam bentuk material semata-mata tetapi merangkumi aspek uh, spiritual dan kerohanian dan hubungan kasih sayang yang perlu ditunjukkan oleh setiap insan bernama anak apatah lagi jika ibu bapa yang semakin uzur dan memerlukan perhatian yang lebih itulah sebenarnya yang digambarkan dalam pencinta ibu bapa Antara amalan pencinta ibu bapa yang ada dalam buku um, hadis cinta ini iaitu yang tadi perbuat baik kepada ibu bapa adalah permulaan kepada jihad. Selanjutnya, mengembirakan hati ibu bapa, memenuhi permintaan ibu bapa, mendahulukan permintaan ibu bapa, ibu berbanding bapa, kemudian mendoakan kebaikan ibu bapa kita dan yang keenam ialah berhubung dengan sahabat ibu bapa raikan dan hormat sahabat baik ibu bapa. Inilah yang seharusnya kita sebagai anak aa, teruskan iaitu menghubungi sahabat-sahabat ibu bapa kita yang aa, yang telah tiada, menghubungi ibu bapa sama ada sewaktu mereka masih hidup ataupun telah meninggal dunia merupakan setinggi-tinggi darjah cinta setia dan penghormatan kepada ibu bapa kita sebenarnya. Bermaksud, walaupun ibu dan ayah kita telah tiada, tetapi kita sebagai anak teruslah menjalinkan uh, silaturahim yang baik uh, dengan sahabat-sahabat ibu dan bapa kita. Kerana dahulunya, mereka lah yang sentiasa menghiburkan, saling menghiburkan, saling menceriakan hari-hari mereka. Lalu, kita sebagai anak, anggaplah mereka seperti ibu dan bapa kita juga mudah-mudahan kegembiraan itu dapat memberikan kebaikan kepada ibu bapa kita sama ada yang masih ada walaupun telah tiada dan memberikan ganjaran yang aa, ganjaran pahala yang baik buat mereka dan untuk kesekian kalinya buku ini tidak pernah memberikan rasa jemu ataupun rasa bosan tau sebabnya aa, dah masuk bab keempat pencinta ibu bapa tadi masuk pula ke pencinta makhluk apa agaknya cinta makhluk ni cinta yang percinta makhluk ni diterangkan dalam buku hadis cinta ini ialah cinta kepada ummah boleh dihuraikan dalam komponen asas iaitu persaudaraan kasih sayang persaudaraan yang keduanya ialah kasih sayang sesama saudara seagama oh rupanya pencinta makhluk ni adalah apa uh, cinta kepada persaudaraan kita sesama Islam iaitu kecintaan tu lebih jelas lagi ialah kecintaan seorang mukmin kepada saudara sesama mukminnya. Iaitu ditunjukkan ada dua iaitu cinta tak takali, iaitu pengosongan. Ha, apa tu kan eh, sebenarnya kan? Dan kedua ialah cinta tahali iaitu perhiasan. Memang aa, sesuatu yang jarang kita dengar ataupun saya sendiri pun jarang dengar dan membaca buku ini dapatlah tambahan ilmu iaitu cinta takhali ini takhali ini uh, iaitu pengosongan yang bermaksud cinta ini menghindari segala tingkah laku buruk yang dapat menyakitkan orang yang beriman. dan cinta takhali ini ialah perhiasan. lalu pengarang menerangkan pencinta makhluk ada empat iaitu cinta sesama manusia ataupun insan. Yang kedua ialah cara memilih pasangan hidup. Yang ketiga, pasangan yang dicintai oleh Allah Subhanahu taala dan yang keempat ialah cinta kepada haiwan. Ha jadi uh, bab pencinta makhluk ini pun sangat menarik. Uh, yang mana dalam hadis diterangkan uh, cinta kepada haiwan iaitu Sifat belas kasihan terhadap haiwan dapat dilihat apabila tidak menunggangi haiwan. Yang ini saya boleh lihat dalam muka surat 94. Belas kasihan terhadap haiwan. Antara sifat belas kasihan terhadap haiwan termasuklah dengan cara menjaganya dan memelihara keselamatannya. Yang uh, dalam hadis ini bermaksud tunggangi haiwan-haiwan ini dengan baik, tambahlah dia dengan baik dan jangan kalian jadikan mereka kerusi. Ha, maksudnya di sini, sifat belas kasihan terhadap haiwan dapat dilihat apabila tidak menunggangi haiwan ketika mereka sakit dan tidak duduk dengan sengaja atas mereka dalam jangka waktu yang panjang tanpa keperluan. Menarik di sini, pecinta kepada makhluk bukan sahaja pecinta kepada sesama insan tetapi juga pecinta kepada haiwan. Uh, dalam ni pun ada juga tulis memberi makan haiwan yang kelaparan. Uh, betapa bagusnya kepada sahabat-sahabat yang mencintai haiwan yang memelihara haiwan uh, contohnya seperti kucing. Aa, um, memberi makan atau minum kepada binatang merupakan amal soleh yang mendapat ganjaran pahala. Dalam ni dalam buku hadis cinta, ni, cinta ini diterangkan juga tentang cinta kepada haiwan. Ha, kemudian dapat juga cara ha dalam buku ni ada dituliskan cara mencintai orang lain. Bagaimana agaknya? Okey apa yang saya dapat dalam buku ni ialah apabila kita mencintai seseorang cintailah dirinya dengan tulus hati dan ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya seorang itu bergaul dengan pergaulan yang baik, maka kebaikan itu akan berbalik kepada kita semula insya-Allah. Itulah sebenarnya yang selalu kita idam-idamkan bermaksud kita berbuat baik kepada orang dan walaupun kita tidak mengharapkan balasan tetapi Allah telah menjanjikan Berbuat baik InsyaAllah dibalas Ke bab baik. yang terakhir Antara tiga bab yang terakhir iaitu Bab yang keenam ialah pencinta ilmu Dan yang ketujuh ialah pencinta kebaikan Pencinta ilmu seperti mana yang kita tahu um, Kewajipan menuntut ilmu itu apa Ganjaran menuntut ilmu Ilmu yang bermanfaat Berkongsi ilmu dengan orang lain, keistimewaan orang yang mengajarkan ilmunya didoakan keampunan oleh makhluk ciptaan Allah. Ilmu ialah sebenarnya satu keperluan uh, setiap manusia dan menjadi asas pembangunan dan kemajuan diri. Dalam buku ini juga dituliskan perumpamaan per, orang yang berilmu dah ada ilmu kemudian dia mengajar pula. Perumpamaan kebaikan ilmu kepada orang yang menuntut mengamalkannya dalam kehidupan dan menyampaikannya kepada orang lain laksana tanah yang subur yang menerima air hujan dan menumbuhkan tanaman yang segar dan dapat memberikan manfaat kepada sesiapa pun untuk dijadikan sebagai sumber makanan. Ha begitu besarnya perumpamaan orang yang berilmu dan dia tidak diamkan diri tapi dia sudi mengajar dan berkongsi pula ilmu yang ada tu umpama seperti tanah yang subur yang menerima air hujan dan menumbuhkan tanaman yang segar dan dapat memberikan manfaat kepada orang lain. Jadi, ada juga dititipkan dalam buku ini ialah balasan kepada orang yang kedekut ilmu. Ha, apa dia? Balasan kepada sesiapa yang enggan berkongsi ilmu dengan orang lain itu sangat dahsyat sehinggakan dipakai dipakaikan kalung daripada api neraka pada hari kiamat. Apa yang dinyatakan dalam aa, buku ini tidaklah kosong tapi ada dengan sokongan hadisnya iaitu aa, hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Ras, sesiapa yang ditanya tentang suatu ilmu tapi dia menyembunyikannya pasti Allah Subhanahu akan memakainya dengan kalung daripada api neraka pada hari kiamat apabila manusia menikmati kehidupannya maka dia akan memilih jalan kebaikan kata-kata ini terkandung dalam bab tujuh iaitu pencinta kebaikan mencintai kebaikan bermaksud sekiranya kita dibuat tidak baik tak adalah kita nak balaskan aa, tidak baik juga kepada orang kita ambil itu sebagai hikmah yang dapat memuhasabahkan diri kita kembali untuk tidak melakukan aa, kejahatan kepada orang dalam lain dalam itu ujian. tetapi aa, bersabar pada saat diuji itu merupakan aa, petanda kesempurnaan iman seseorang jika seseorang diuji oleh Allah dan dia bersabar maka Allah akan menggantikannya dengan lebih baik. Perkara ini tidaklah mudah tetapi kita boleh berusaha untuk melakukannya. Dan akhirnya hadis cinta ini memberi satu kebaikan dan bahan bacaan yang amat bermanfaat kepada saya. Jadi apabila saya mengamalkan pencinta yang telah saya bacakan tadi saya tak nak kedekut, saya berkongsi pengalaman dan isi-isi dalam buku ini kepada anda yang mendengar dan menonton secara tidaklah secara keseluruhan supaya anda tertarik untuk mendapatkan buku Hadis Cinta ini yang ada dijual di kedai buku Dewan Bahasa dan Pustaka, di anjung DBP, di DBP niaga Buku ini berharga RM28 sahaja dan pastinya akan ada diskaun istimewa yang sentiasa dilaksanakan oleh DBP Niaga. Jadi kesimpulannya, Hadis Cinta ialah penawar kepada si pencari cinta. Buku ini benar-benar memberi telah menawarkan memberikan ubat kepada hati yang mungkin ketika sebelum kita membacanya hati kita kering dengan aa, rasa cinta namun setelah membacanya hati kita basah dengan cinta dan kasih sayang kasih sayang daripada siapa daripada Allah juga aa, seperti yang terkandung dalam buku ini mencintai diri sendiri adalah mencintai kepada kebaikan mencintai kepada Mencintai Allah, mencintai melaksanakan kebaikan seperti yang di uh, sunnah, seperti yang terdapat dalam sunnah Rasulullah. Mencintai ibu bapa, mencintai ilmu, mencintai uh, sesama makhluk. Jadi cinta-cinta itu telah uh, terhimpun dalam jiwa dan akhirnya uh, kita sebagai pembaca dalam buku hadis cinta ini, ingin sekali menebarkan uh, meluaskan lagi rasa kasih sayang dan cinta itu kepada uh, insan sekeliling kita dan yang pertama sekali cinta itu dilandaskan kerana Allah taala alhamdulillah jangan lupa dapatkan buku hadis cinta yang ada di pasaran sekian terima kasih